Annyeong, sekarang kita berada di Korea dan kita ramai-ramai wanita. Ni memang hilanglah mengantuk aku. Memang ramai gila perempuan. Apabila kita orang jalan-jalan ni, kita orang nampak ada dua awet menari selamba je depan kedai. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah tentang trip aku ke South Korea, Jepun dan juga Taiwan. Untuk episod pertama, aku akan ceritakan trip aku di Korea di mana aku telah pergi ke Seoul. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. So daripada KL Malaysia, aku telah ambil flight malam ke Seoul, South Korea. Biasanya flight waktu malam ni lagi murah lah. Dan flight dia selama 6 jam dan kita tidurlah kat dalam kapal terbang. Tapi nasib aku dapat seat tengah. Lepas tu ada dua orang besar sebelah aku. Memang aku tak tidur lah dekat dalam flight malam tu. So bila sampai Seoul pagi tu, memang aku jalan macam zombie lah. So trip aku kat South Korea ni aku telah plan dengan kawan Malaysia aku iaitu Saiful. Dia ni memang peminat K-pop, peminat Korea. Dan dia dah pergi Korea beberapa kali lah. So aku bagi tahu dia lah yang aku nak pergi Korea. Dan kita orang pun plan lah sama-sama untuk explore dekat Seoul. Okay, sekarang saya bersama Saiful. Annyeong. Annyeong, sekarang kita berada di Korea dan kita ramai-ramai wanita. So secara tak langsungnya dia telah jadi guide aku kat Seoul. Dan tempat pertama yang dia bawa aku ialah kat LH Women's University. Time tu aku single lah. Memang kita orang nak cari kawan baru kat universiti ni. So bila Saiful bawa aku kat uni ni, memang hilanglah mengantuk aku. Memang ramai gila perempuan. Nama tempat ni Yuha University. Yuha University. Universiti perempuan. Khas untuk wanita. So tu kau simpan rambut panjang kan, Meg? Tu ada. Dengan harapan kau boleh masuk. LH Women's University ialah uni private untuk perempuan di Seoul yang ditubuhkan pada 1886. Ia merupakan universiti pertama yang ditubuhkan di South Korea. Dan sekarang ni ia adalah tempat pembelajaran untuk perempuan yang terbesar di dunia dan juga antara universiti yang ternama di South Korea. Aku serius bukan peminat K-pop. Tapi bila first time aku jumpa Saiful dekat Dubai, dia ni asyik pasang lagu K-pop aja. Memang play on and on. Sampai melekatlah satu lagu ni kat kepala aku sampai sekarang. Loser, Alteri, Senchon Kanon Cap Jenny. 못된 양아치 거울 속에 넌 just a loser 외톨이 Selepas tu Saiful bawa aku ke Dok Sugung pula. Dekat sini kita boleh dapat tengok lah bangunan-bangunan tradisional Korea. Kebetulan time tu ialah musim sakura ataupun cherry blossom. Memang cantik lah view dengan pokok-pokok sakura ni. Dok Sugung Palace ialah sebuah kompleks istana yang berdinding di Seoul. Milik asalnya oleh royalty family Korea ketika Joseon monarki sehinggalah pencerobohan Korea oleh Jepun pada tahun 1910. Ia merupakan salah satu daripada 5 istana besar yang dibina di Seoul oleh raja-raja. Joseon Dynasty ni ialah sebuah negara berdaulat yang kini telah menjadi Korea yang telah berkuasa lebih daripada 5 abad. 오빤 강남스타일 Dan malam tu kita pergi usah. Hey yo, sexy lady, hop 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 hop, Oppa Gangnam Style. sexy lady 오빤 강남스타일 Mestilah korang pernah dengar lagu Gangnam Style ni oleh Psy dari South Korea. Music video Gangnam Style ni ialah video YouTube pertama yang telah mencecah 1 bilion views pada tahun 2012. Friday night, walking in Gangnam. Leading the girls behind, see? Okay lah. Boleh lah. Biasa je lah. Gangnam ni merupakan sebuah daerah di kawasan Seoul. Dekat sinilah bandar moden Korea, bangunan-bangunan tinggi, tempat komersial dan entertainment, kedai-kedai branded, nightclub glamour dan restoran-restoran high-end. Di kalangan boyband K-pop diorang juga, penyanyi-penyanyi lelaki ni, diorang suka pakai makeup. So kalau korang nampak lelaki pakai makeup jalan-jalan dekat public di Korea, ni tak ada masalah. Kalau korang nak cuba pun boleh juga. Aktiviti pada hari esok tu memang kita orang lepak chill lah. Di mana kita orang telah pergi lepak dekat sebelah Han River. Kita tak ada culture sini. Tak ada equivalent ni macam Sungai Gombak lah. Sungai Gombak. Agak sejuk berangin jugalah dekat Seoul time tu. Kita orang keluar jugalah. Dan masa tu time weekend.
Memang orang-orang lokal ada banyak aktiviti time weekend ni. Han River ini ialah sungai utama di semenanjung Korea dan telah memainkan peranan yang penting sepanjang sejarah Korea. Populasi South Korea ialah seramai 51 juta orang. Di Seoul sahaja seramai 10 juta orang dan merupakan bandar metropolitan keempat terbesar selepas Tokyo, New York dan Los Angeles. Aku ni bila time travel, kalau jatuhnya pada weekend dekat bandar moden, aku suka tengok culture nightlife diorang di negara-negara yang berbeza. Dan agak menarik jugalah apabila kita orang jalan-jalan ni, kita orang nampak ada dua awet menari selamba je depan kedai. Dan juga aku suka tengok lampu-lampu neon ni yang menyinari bandar tu pada waktu malam. Hongdae ni terkenal dengan urban arts, culture indie music, kedai-kedai lokal, club dan entertainment. Apabila berada di Korea, antara perkara wajib korang pergi ialah ke Hanok Village. Aku benci gila pada hari ketiga aku kat Korea ni sebab sejuk gila daripada hujan berangin ni. Mungkin juga sebab sebelum trip ni aku dah selesa berada di Malaysia selama 4 bulan. Sekarang ni kita kat Angguk. Ni kawasan perumahan. Dah 3 hari cuaca macam ni. Saya sebenarnya tak suka. Saya jadi cranky macam ni. Cakap pun kita kena anggur kat sini. Kena Angguk. Korea. Ni. So Angguk ni kawasan tradisional. Kena tengok atap-atap dia. Nanti saya tunjuk atap-atap dia. Ya, okey? Semua orang. Bukan Hanok Village ni terletak di atas bukit dan dia merupakan Korean traditional village di Seoul yang mempunyai sejarah yang panjang. Hanok ni bermaksud rumah tradisional dan kali pertama wujudnya pada abad ke-14. So ni yang dimaksudkan atap-atap Angguk. So bila kita lalu sini Hanok. Angguk nama stesen lah. Nama stesen dan cara percakapan kita kat sini kena Hanok. Kalau kau marah kat sini, kepala hangguk kau. Malah jangan sekali-sekali. Kepala hangguk kau. Kepala hangguk kau. Dan pada malam tu aku dan Saiful telah pergi ke program exchange language. So kat dalam program ni ada peserta-peserta international dan lokal. Dan juga dalam program ni kita telah jumpa dengan budak sekolah 17 tahun daripada Malaysia, Dura Adibah. Kita orang pelik jugalah bagaimana dia ada kat sini padahal yang lain semua tengah sekolah dekat Malaysia masa tu. Okay, so hari ni perpisahan saya dengan Saiful. Saiful akan balik ke Malaysia, ke kerja asal dan saya akan move on ke tempat baru esok, ke Tokyo. So, Saiful ada apa-apa? Sedih tak dapat diungkap dengan kata-kata. Jadi sebab kena kerja esok tu je. Sampai airport pukul 5, kena masuk office pukul 8. Okay, tak apa. Kita kena haruskan haluan masing-masing. Ciao Saiful. Okay, ciao. Have fun, Tokyo. So pada hari tu Dura Adibah ni pula telah bawa aku jalan-jalan di Seoul. So Dura telah bawa aku ke Seokjeon Lake. Dekat sini terkenal lah dengan pokok-pokok sakura dan memang ramai orang dekat sini. So cerita kenapa Dura ada dekat Korea ni ialah kerana dia telah menang Korean Speech Contest di Malaysia. Dan hadiah dia ialah 3 bulan scholarship language course dekat universiti kat Korea ni. Pada waktu malam pula, Dura telah bawa aku ke Myeongdong Street. Sini macam wajib juga lah datang. So ni last night dekat Seoul. Dekat sini memang tempat komersial lah untuk turis, di mana kita orang boleh shopping, boleh dapatlah barang-barang murah Korean cosmetics, jalan-jalan dekat pasar dan cuba makanan-makanan street food. Madu. Keras. Sangat keras. And this tepung jagung. 500 years ago, Korean was a special cookie. Korean was a, do you know any Korean king? Najib Malaysia king. Najib Rosma. One night, finally, Rosma power. Wow, Malaysia nama rambut nenek. Menarik, sangat terukana. Abang, when you go back? Itu je. Alright guys, sampai sini adalah cerita pengalaman aku di South Korea.
Episod seterusnya aku akan cerita trip aku ke Jepun pula, di mana aku telah pergi ke Tokyo dan jumpa kawan aku dan kita orang telah berjalan-jalan. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang loceng notification supaya korang dapat video update terkini. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.